warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya Puan Dijah kat sini daripada ZCT Empire. Okey, hari ni saya nak teruskan FAQ untuk AMLA. AMLA ni apa? AMLA ni adalah bahasa Melayu dia, Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Biasanya kalau AMLA ni yang terlibat yang deposit taking, yang tak secure company, yang kata yang menjanjikan hari, apa, bulan dan bintang, ha kan, masuk hari ni esok dah jadi jutawan, ha, kira company-company macam tu lah. Okay, so quantum meter ni, okay, kita tengok kat sini apakah langkah yang telah diambil oleh quantum meter untuk mematuhi Akta AMLA. Okay, dia beritahu dekat sini lah, berikut adalah langkah yang diambil quantum meter selaras dengan keperluan AMLA, di mana pegawai pematuhan AMLA yang telah dicalonkan oleh quantum meter untuk memastikan semua aktiviti dan kemudahan yang ditawarkan oleh QM adalah mengikut ke dan mematuhi pematuhan AMLA. Yang kedua, quantum meter menjalankan usaha wajar ke atas semua transaksi pelanggan daripada masa ke semasa, di mana ialah hendaklah mematuhi terma dan syarat pematuhan AMLA. That's why kenapa quantum meter tak pernah terima cash. Quantum meter hanya menerima transaksi yang direkodkan. Contoh, account bank ke quantum meter, debit ke quantum meter, CDM ke quantum meter. Dia macam tu. So tak boleh terima cash, okay? So quantum meter menghantar laporan pematuhan data DCR yang komprehensif setiap tahun, di mana ia selaras dengan arahan dan kriteria Bank Negara Malaysia. Okay, bermakna kita declare berapa transaksi tahun ini. Okay, dan ia ni diaudit oleh OFI, nampak tak? Ia ni dia pastikan oleh ISRA, nampak tak? So, banyak orang kata secure part dari segi government yang quantum meter pegang, yang quantum meter alert. Okay, so untuk hari ini sahaja saya bentangkan tentang FAQ untuk AMLA. So jangan risau, quantum meter setakat ini kalau kita tengokkan kenyataan ni, memang quantum meter telah sebagai reporting agency kepada AMLA. Maksudnya reporting agency tu adalah yang ni lah, macam dia bagi tahu nampak, menghantar laporan. Itu reporting lah. Okay, reporting agency kepada Bank Negara. Sudra segala untuk memastikan transaksi tak ada pihak yang scammer-scammer ni terlibat. Okay, so insyaAllah jumpa lagi di lain topik. Saya akhiri video saya yang ringkas ni. Assalamualaikum. Macam mana video Ika tadi? So, Ika harap dengan perkongsian Ika tadi, you guys dah boleh dapat sedikit sebanyak idea tentang quantum meter ni macam mana, okay? So, sebagai tanda hati, you guys sudi nak menonton video Ika, Ika nak bagi voucher emas sebanyak RM50, okay, kepada sesiapa sahaja yang tekan link kat bawah ni, okay? InsyaAllah, Ika akan bantu diorang macam mana nak dapatkan voucher emas RM50 ni, okay? So, jangan lepaskan peluang. 500 orang yang pertama je Ika akan bagi. Okay, bye. Assalamualaikum.